Ketika orang politik sibuk berkempen, tiga badan bukan kerajaan NGO bekerjasama menganjurkan program rawatan kesihatan tradisional percuma untuk penduduk sekitar Pekan Pahang. NGO terlibat ialah Persatuan Warisan Pekan Pahang, Pertubuhan Sentuhan Kasih Al-Kalam Malaysia dan Gabungan Pertubuhan Pengamal Perubatan Tradisional Melayu Malaysia. Jelas pengasas Al-Kalam Datuk Seri Baharudin Abu, sejak program itu dianjurkan di Perumahan Kilat Kampung Gelang minggu lepas, pihaknya telah merawat lebih dari 200 pesakit setiap malam. Sebahagiannya penerimaannya amat memperansangkanlah, mana mereka amat berpuas hati dengan kaedah rawatan perubatan Melayu. Perubatan Melayu adalah pelengkap kepada perubatan moden. Lepas tu saya pun buat rawatan tadi, saya rasa selama ni saya rasa macam layu. Sekarang ni saya rasa segar. Saya rasa macam bertenaga, segar. Program turut mendapat perhatian calon BN kerusi Dun Pramujaya, Datuk Sri SH Mohamed Puzi SH Ali.